Saya merujuk kepada satu berita yang disiarkan oleh laman Daily Beast. Semalam, laman itu menyiarkan sebuah berita mengenai bagaimana kerajaan Malaysia melalui sebuah syarikat telah membayar bekas pembantu kempen Presiden Donald Trump yang bernama Healy Baumgardner-Nardone. Saya pun tak tahu macam mana nak sebut, tapi kita panggil dia Healy lah. Dan bekas pembantu kempen Presiden Donald Trump ini yang bernama Healy Baumgardner-Nardone ini telah dilantik oleh kerajaan Malaysia untuk menjalankan kerja-kerja lobby. Jadi saya telah dengan segera membuat satu carian di Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM untuk saya kenal pasti siapa sebenarnya di belakang syarikat The Godfrey Group Limited yang bertindak bagi pihak kerajaan Malaysia ini dalam lantikan dan juga kerja-kerja melobi kerajaan Amerika Syarikat tersebut. Malangnya, tidak ada sebuah syarikat pun yang disenaraikan di dalam rekod Suruhanjaya Syarikat Malaysia yang bernama The Godfrey Group Limited. Rekod yang paling hampir dengan nama Godfrey, bila kita type nama Godfrey dalam Suruhanjaya Syarikat Malaysia, keluar dua rekod. Satu rekod satu syarikat yang memang tak ada kena-mengena dengan perkara ni lah. Tinggal satu saja rekod. Rekod itu adalah sebuah perniagaan milik peribadi ataupun enterprise. Dia bukan syarikat pun. Dia hanya enterprise milik peribadi yang diberi nama Godfrey Enterprise yang mempunyai alamat yang hampir sama dengan alamat yang disenaraikan di dalam borang pengisytiharan. Ya, ini nama dia. Ni Godfrey Enterprise. Kalau tunjuk muka surat seterusnya tu, ada satu lagi kan. Ini Godfrey Enterprise yang kat depan. Ini sole proprietorship. Tapi kalau yang kedua itu, dia boleh tunjukkan alamat tempat berniaga Godfrey Enterprise ini hampir sama dengan alamat yang disenaraikan di dalam borang pengisytiharan yang difailkan di Amerika Syarikat. Alamat yang di dalam Godfrey Enterprise ini ialah 32 Jalan Molek 1/6 Taman Molek 81100 Johor Bahru. Boleh tengok tu 32 Jalan Molek 1/6 Taman Molek 81100 Johor Bahru, dan alamat yang difailkan sebagai tempat berniaga syarikat The Godfrey Group Limited ini yang difailkan di Amerika Syarikat ialah 43 Jalan Molek 2/3 Taman Molek. Maksudnya, saya sertakan nanti carian SSM bagi Godfrey Enterprise untuk rujukan umum. Dan semakkan kita berdasarkan Suruhanjaya Syarikat Malaysia, Godfrey Enterprise dimiliki oleh seorang yang bernama Lim Bun Hu yang telah berusia 70 tahun. Saya dah semak semua dekat Facebook, saya dah pergi cari, saya dah tengok kepada carian-carian lain, saya dah semak dengan orang Johor Bahru. Setakat inilah, tidak ada bukti yang menunjukkan penama Lim Bun Hu ini adalah seorang ahli politik atau ada apa-apa hubungan dengan kerajaan Malaysia. Yang saya juga membuat carian di Google Earth dan Google Map untuk saya cari alamat 43 Jalan Molek 2/3 Taman Molek ini. Kerana kalau ikut Google Map, tak ada tanda-tanda itu adalah satu firma ataupun satu perniagaan ataupun apa-apalah yang ada kaitan dengan sebarang jabatan kerajaan ini. Saya nak ringkaskan begini. Adalah jelas bahawa kerajaan Malaysia, iaitu pejabat Perdana Menteri, telah melantik satu firma lobby yang dimiliki oleh bekas pembantu kempen Presiden Donald Trump, yang itu kita dah tahu kerana ia telah disahkan di dalam pengisytiharan ini. Tetapi yang menjadi misteri sekarang, lantikan itu dibuat melalui sebuah syarikat yang nampaknya tidak wujud berdasarkan bukti yang ada sekarang ini. Apakah keperluan kerajaan Malaysia melantik bekas pembantu Presiden Trump untuk melobi kerajaan Amerika Syarikat? Saya nak desak, sebab itu saya nak desak Datuk Seri Najib untuk menjelaskan kepada rakyat Malaysia
Sama ada kerja-kerja melobi yang membabitkan pembayaran sehingga berjuta ringgit itu turut melibatkan kes-kes yang beliau mempunyai kepentingan peribadi, iaitu terutamanya kes 1MDB yang melibatkan penyelewengan dana 1MDB, dan kes itu dibawa oleh Jabatan Keadilan Amerika Syarikat terhadap anak tiri Datuk Seri Najib sendiri dan Jolo. Jadi saya juga nak Datuk Seri Najib menjawab, siapakah sebenarnya di belakang Godfrey Group Limited ini yang menjalankan kerja-kerja bagi pihak kerajaan Malaysia, dan siapa yang bayar 1.125 juta sebagai wang awal kepada firma pelobi Amerika Syarikat itu seperti yang diisytiharkan di Amerika Syarikat.